Okey, Assalamualaikum. Okey, sekarang Tok Chah nak sediakan air garam untuk Tok Dek sebab dia kata dia dah sakit tekak hari ni. So, kita gunakan garam Himalaya yang pink ni. Sekarang ni Tok Chah guna yang powder. Yang powder ni senang larut. Okey. Kita ambil, sebenarnya kita perlukan setengah sudu teh saja untuk 1 gelas air. 1 gelas air. Okey, so lebih kurang macam ni. Tadi Tok Chah dah masukkan sikit. Okey. Air ni biar air suam saja. Bukan air suam, air biasa je. Air ambient temperature ataupun air suhu bilik je. Okey, kalau nak air suam pun boleh, dia lebih cepat larut lah. Okey. Alright. So, lepas tu kita bagi kepada yang sakit tekak tu untuk digargle. Kalau minum pun tak ada masalah sebab dia air garam. Okey. Itu siap. Macam ni siap. Okey. Selamat mencuba.